satu insan namanya Nur Azlan Ismail, orang Johor, berjalan kaki entah berapa hari, 5 hari ke 6 hari 6 malam, sampai ke Kuala Lumpur, terus pergi ke Istana Negara untuk menyerahkan surat minta kepada Yang di-Pertuan Agong, minta supaya kerajaan mempertimbangkan membolehkan beliau mengeluarkan simpanan dia. Saya jumpa dia di parlimen dan saya tanya, kenapa nak minta keluarkan ini? Kerana saya masih banyak berhutang. Saya tak boleh bayar daripada hasil kereta sewa yang saya gunakan sebagai hasil pendapatan saya. Jadi sebab itu kalau dibolehkan, KWSP membenarkan saya, maka bolehlah saya gunakan untuk membayar hutang-hutang dan mengurangkan tanggungan saya. Dia ada 7 orang anak yang perlu dibimbing dan juga dibantu untuk hidup mereka, supaya hidup mereka tidak terkesan dengan masalah yang dihadapi oleh bapa mereka ini. Ini satu daripada contoh. Jadi ini tidak melibatkan peruntukan daripada kerajaan. Kalau waktu dulu kita keluarkan sebahagian peruntukan, kerajaan kena suntik. Yang ini kerajaan tak perlu suntik. Kerajaan hanya membenarkan KWSP dan mengizinkan kepada pemohon yang terpilih untuk mendapatkan duit yang mereka telah simpan dan digunakan untuk tujuan-tujuan tertentu dan tak melibatkan duit kerajaan. Tetapi yang agak luar biasanya, Perdana Menteri buat pengumuman dalam belanjawan, kalau tak silap saya, supaya 1 bilion ringgit duit kerajaan disuntik masuk dalam tabung KWSP. Apa tujuannya? Katanya untuk membayar dan menyuntik bagi mereka yang simpanan 10,000 ke bawah, maka dia dapat RM500 masuk dalam tabung KWSP. Niatnya macam baik. Tapi yang rakyat yang tertentu yang mahukan bukan suntikan ke dalam tabung. Yang dia perlu ialah untuk wang itu dikeluarkan untuk mereka gunakan. Kalau tak boleh buat begitu, wang 1 bilion itu tak payah masuk ke dalam KWSP. Keluarkan duit yang kerajaan nak sediakan 1 bilion, bagilah pada tiap-tiap orang yang miskin tadi RM200-300, betul tak?